bagi aku. Jaga diri baik-baik. Belajar rajin-rajin. Di mana ku bahagia. Aku hanya Ni belum, start pantai baru kita. Halo. Aku hanya mampu percaya. Belum. Dah, tu ke ni. Oh, singkunya. Ya, sisi. Hey guys, gaji dah masuk. Akan ku pulang. Yakin aku teguh bila bersama. Ingin ku kembali pada yang pernah. Tenangnya Lu buat apa ni? Lain kali kalau nak keluar tengok dulu. Jangan main tak. bersyukur. Bersyukur. Ku ada mimpi. Bila ku pejam mata, kamu di sisi. Di sini ku bahagia. Tenangnya bila aku Sedapnya awak nyanyi. Tapi, kenapa menangis? Sebab tak mampu nak balik kampung, Kak. Hai semua, it's me Yuna. I just witnessed a beautiful song sekarang ni dekat KL. It's brave musicians like this that keeps me inspired. Agak dah, Mama tengok ni. Ya Allah, apa yang bising-bising sangat ni? Yuna kat situ. tenangnya bila aku bersyukur. Perkara yang I syukuri, keluarga saya memang tulang belakang saya lah. Family is always there for me and also my friends. Dan mempunyai keluarga yang menyayangi kita dan keluarga yang kita sayangi. Lela sangat bersyukur dengan keluarga Lela. Dia orang tak pernah putus support Lela. Keluarga saya masih berada dekat bersama saya sekarang. Kawan-kawan rapat EJ, kena dia orang lah yang support EJ sampai sekarang dengan apa yang EJ buat. Kesihatan, health. Only if you healthy, then you can do a lot of things. Kesihatan ni penting sangat bagi semua orang. Kalau kaya macam mana pun, kesihatan tak ada, tak guna juga. Dengan kesihatan, saya boleh buat apa yang saya suka, pergi mana saya nak pergi. Bagi saya, family tu penting. Untuk kepentingan family tu, health dengan kejayaan tu penting. Macam sekarang pun dia ada dekat sini untuk support Lela. So, Lela sangat bersyukur dengan family Lela. Bersyukur.